ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Kita sedang berada dalam hari nisfu Syaban. Dan ini adalah hari seperti mana kita mengatakan berkali-kali, daripada hari-hari yang mulia dalam Islam, hari yang mana Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa dan Allah mengampunkan dosa. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan barakah majlis ini, Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita di dunia dan hajat di akhirat, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, di antara hamba-hambanya yang sentiasa diberikan kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Hari nisfu Syaban juga dikirakan daripada hari yang mana berlaku penukaran kiblat daripada Masjid Al-Aqsa kepada Masjid Al-Haram. Ini kita ada ayat Allah mengatakan fawalli wajhaka syatral masjidil haram, yakni palinglah yakni kepada Masjid Al-Haram. Ia berlaku ini pada nisfu Syaban. Dan begitu juga nisfu Syaban adalah hari yang mana mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bulan yang ini terbelah. Jadi ada beberapa peristiwa yang bersangkut paut dengan hari yang bahagia ini. Sekarang insya-Allah ini kita akan masuk kepada kitab Ihya Ulumuddin, daripada mana kita berhenti daripada pengajian yang lepas. Maka Al-Imam Al-Ghazali beliau mengatakan, dan kita masih dalam Kitabul Ilm. Ini adalah bab yang pertama dalam kitab Ihya Ulumuddin, yang mana beliau mengatakan wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi sekali lagi Al-Imam Ghazali menukilkan hadis-hadis fadail, hadis-hadis kelebihan ilmu dan juga mempelajari ilmu dan sebagainya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, auhallahu azza wa jalla ila Ibrahim alaihi salam, ya Ibrahim, inni alimun uhibbu kulla alim. Yani Nabi mengatakan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim AS. Dan wahyu tersebut adalah, wahai Ibrahim, inni alim, wahai Ibrahim, sesungguhnya aku adalah alim. Yani aku ini adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alim ini adalah daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Allah yang bersifat maha mengetahui. Jadi alim daripada sifat ma'nawiyah, iaitu Allah yani mempunyai sifat al-ilm. Dan ilmu Allah Subhanahu wa taala berbeza dengan ilmu makhluk. Ilmu Allah Subhanahu wa taala azali, manakala ilmu makhluk adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya, dan sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala dia adalah sifat yang azali. Manakala ilmu kita Allah yang menciptakan. Ini maksudnya dulu kita tidak mengetahui, Allah Subhanahu wa taala menciptakan dan memberikan kepada kita ilmu. Maka dengan ilmu itu kita dapat mengetahui. Jadi ilmu kita adalah ilmu yang diraih ini dengan ciptaan dan usaha sebagai asbab. Manakala ilmu Allah Subhanahu wa taala dia adalah ilmu yang azali, sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada awal yang dibaginya dan tidak ada akhir yang dibaginya. Maka Allah mengatakan, inni alim, sesungguhnya aku adalah al-alim, uhibba kulla alim. Yani Allah mengatakan, sesungguhnya aku adalah alim dan aku suka semua orang yang berilmu. Yani Allah mengatakan uhibbu kulla alim. Yani alim yang kedua ini balik ini kepada orang yang berpengetahuan. Jadi kita lihat ini lafaznya yang sama tetapi makna berbeza. Dan perkataan alim ini dalam bahasa Arab dia adalah sifat mubalaghah. Kita panggilnya mubalaghah. Apa sebabnya? Sebab dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan satu orang yang mengetahui, kita mengatakan dia adalah alim. Alim ini maksudnya seseorang yang mengetahui. Tetapi kalau kita mengatakan alim, ada beza ya. Alim
dengan alim. Apa bezanya? Alim, dia mengetahui, mungkin dia mengetahui satu perkara ataupun satu bidang. Tetapi kalau alim, maksudnya dia mengetahui banyak bidang. Jadi perkataan ulama, dia adalah jamak bagi alim, bukan alim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Yani hanya senya para ulama yang benar-benar bertakut kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-ulama adalah jamak bagi alim, dan alim adalah mubalaghah. Yani maksudnya seseorang yang mengetahui banyak bidang. Jadi hadis ini ataupun riwayat ini menerangkan kepada kita akan kelebihan ilmu pengetahuan. Mereka adalah golongan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang dicintainya dan kita mencintainya. Yang dicintai dan mencintai. Mana yang di martabat yang lebih tinggi? Orang yang cinta ataupun yang dicinta? Yang ini satu orang cinta kepada Allah ataupun satu orang yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana lebih tinggi martabatnya? Martabat dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala lebih tinggi daripada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara yang dicinta dan yang mencinta. Kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-alimu aminullah subhanahu fil ardh. Yani seorang alim, dia adalah aminullah. Dia adalah aminullah di atas muka bumi. Yani aminullah adalah orang yang melaksanakan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani kita manusia ini, Allah mengatakan manusia ini daripada maksud Allah menciptakan kita adalah supaya kita menjadi khalifatullah. Khalifah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Khalifah yang maksudnya yang menegakkan agama Allah di dalam diri dan juga dalam masyarakat. Ini seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Yani Allah mengatakan, ingatlah apabila kami mengatakan kepada malaikat, sesungguhnya aku akan menciptakan di atas muka bumi ini seorang khalifah. Ini adalah tanggungjawab yang berat, ini khalifah, bukan main-main. Sebab malaikat apabila dengar ini, malaikat mengatakan, apa malaikat mengatakan? Apabila Allah mengatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah, qalu mereka mengatakan wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Malaikat mengatakan kepada Allah, ya Allah, bagaimana engkau akan menciptakan satu makhluk yang akan menyebabkan banyak tumpah darah dan fasad? Sebab malaikat ini pun hairan. Allah nak menciptakan khalifah, tanggungjawab yang berat, tetapi menciptakan makhluk daripada tanah. Sedangkan sifat yang makhluk daripada tanah membawa yang kepada tumpah darah dan fasad. Maka mereka mengatakan kemusykilan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Menanyakan kepada Allah, ya Allah, bagaimana engkau akan menciptakan satu makhluk yang akan membawa kepada kemusnahan dan tumpah darah? Maka Allah mengatakan, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku mengetahui apa yang kamu tidak mengetahui. Jadi khalifah ini adalah manusia-manusia yang menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan ini Allah memberikan kepada semua nabi-nabi dan rasul. Semua nabi-nabi dan rasul membawa makna khalifah. Dan mereka adalah khalifah yang paling sempurna, zahir dan batin. Mereka mengajak manusia kepada Allah dan mereka menegakkan agama Allah dalam diri mereka dan dalam ahli keluarga mereka dan dalam dakwah mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang mengikuti jejak langkah para anbiya, jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia telah menegakkan khilafah, iaitu melaksanakan dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang yang berilmu itulah aminullah.
yakni dia yang diberikan amanah ini, dan dia adalah manusia yang mampu melaksanakan amanah yang besar, yang mana apabila manusia dapat melakukan amanah ini, maka dia telah mendapatkan kebahagiaan dan mendapatkan pahala yang besar. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menjadikan kita khulafa ni. Khulafa ini adalah jamak bagi khalifah. Itu sebab kita selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang jadi khalifah? Abu Bakar radhiyallahu an. Maka khalifah ini maksudnya yang menggantikan. Setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mesti ada orang yang menggantikan usaha Nabi. Walaupun tidak ada Nabi yang akan datang, tetapi usaha Nabi mesti dijalankan. Maka para sahabat radhiyallahu anhum ini memahami kepentingan ini. Jadi setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak buang masa. Mereka lantas melantik Abu Bakar radhiyallahu an. Dan selepas wafatnya Abu Bakar, dilantik Sayyidina Umar Al-Khattab. Selepas wafatnya Sayyidina Umar Al-Khattab, dilantik Uthman bin Affan. Maka dalam ummah mesti ada seseorang yang menggantikan tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah daripada fardu kifayah. Ini adalah daripada amanah Allah Subhanahu Wa Taala ke atas umat. Tetapi tak semua orang yang ini boleh mengambil tugas khalifah seperti itu. Daripada kelayakannya adalah dia mesti alim. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang kepentingan ilmu di dalam menjalankan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca lagi satu hadis ini insya-Allah. Beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sinfani min ummati idza saluhu saluhan nas." Nabi mengatakan dua golongan daripada umatku, kalau mereka baik, manusia akan jadi baik. Kalau mereka baik, manusia akan menjadi baik. Wa idza fasadu fasadan nas. Kalau mereka rosak, manusia semua akan rosak. Nabi SAW mengatakan dua golongan, kalau mereka baik, manusia semua akan jadi baik. Tapi kalau mereka rosak, manusia akan menjadi rosak. Agak-agak siapa dua golongan ini? Maka Nabi SAW ini mengatakan, pertama sekali al-umara, yang kedua al-fuqaha. Al-umara ini adalah maksudnya mereka-mereka yang diberikan kepimpinan di dalam masyarakat. Mereka yang diberikan kepimpinan. Ini tadi saya membicarakan tentang Abu Bakar radhiyallahu an. Mungkin kita kembali kepada Abu Bakar radhiyallahu an untuk kita memahami apa yang dimaksudkan. Sayyidina Abu Bakar ini radhiyallahu an merupakan seorang amir. Mereka dikenali sebagai Amirul Mukminin. Umara ini adalah jamak bagi amir. Jadi mereka mengambil kepimpinan dalam memimpin masyarakat, dalam urusan keduniaan mereka, dalam urusan ibadah, dalam urusan jual beli, dalam urusan ekonomi, dalam urusan politik, dalam urusan jenayah. Ini yang dimaksudkan dengan umara, manusia-manusia yang diberikan tugas untuk menjaga masyarakat. Ini adalah golongan yang pertama. Dan khulafa Rashidin yang terbaik sekali kita lihat misal dalam menjalankan tugas yang besar ini. Yang kedua adalah al-ulama. Di sini hadis mengatakan al-fuqaha. Al-fuqaha yang dimaksudkan di sini adalah al-ulama. Fuqaha pada zaman dahulu, yang dimaksudkan dengan fuqaha dia adalah al-ulama. Berbeza dengan zaman sekarang. Zaman sekarang kita mengatakan fuqaha maksudnya ahli fiqh. Zaman dahulu mereka tidak membezakan ini. Fuqaha yang dimaksudkan adalah mereka yang memahami agama dan hukum ahkam dan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka juga membawa maksud mujtahid, ulama yang ijtihad. Maka Nabi mengatakan ni dua golongan ini kalau rosak, manusia semua akan menjadi rosak. Dua golongan ini dari baik, manusia semua menjadi baik. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara mereka-mereka yang diberikan taufik dan hidayah, yang dapat melaksanakan segala perintah-perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada fitnah dunia, fitnah akhirah, daripada keburukan dunia dan musibah dan segala wabak dan bala,
dan memberikan kepada kita afiat dan kesihatan, dan semua ini kaum mukminin dan mukminat di mana saja mereka berada. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.